Hai geng, subscribe, like, komen dan share, hantarkan maham paham tohang. Okey geng. Kita ingat tak sewaktu sebelum pilihan raya ke-14 apa yang berlaku? Tahu mana UMNO membuat pelaburan. UMNO mengeluarkan hampir 2.6 bilion ringgit untuk menghadapi pilihan raya ke-14. 2 bilion lebih UMNO korbankan untuk menghadapi pilihan raya. 2 bilion lebih tu habis dan UMNO kalah. Bayangkan, UMNO kalah di pilihan raya ke-14. Dan hampa bandingkan dengan pilihan raya ke-14 dengan Pakatan Harapan. Pakatan Harapan kira macam parti gabungan yang tak seberapa. Pakatan Harapan waktu tu Anwar Ibrahim pun tak ada. Hanya mengharapkan yang buat kerja sungguh-sungguh hanya Rafizi Ramli dan tim-tim apa nama Pakatan Harapan. Yang paling buat kerja daripada 2016 sehinggalah Pakatan Harapan menang, Rafizi Ramli. Dia pusing satu Malaysia sehinggakan menang pilihan raya. Dia macam Pakatan Harapan menghadapi pilihan raya, duit hanya berapa juta saja untuk menghadapi pilihan raya. Malah Barisan Nasional kalah teruk dan Pakatan Harapan menang besar. Okey, kita bandingkan pula sekarang ni pilihan raya yang ke-15. Pilihan raya yang ke-15 ni, parti PAS daripada dulu, parti PAS waktu pilihan raya ke-14, parti PAS bertanding 120 kursi. Time itu parti PAS adalah dana 90 juta yang UMNO bagi, yang UMNO rasuah PAS tu. Kan? Jadi sebab tu parti PAS berani dan boleh bertanding 120 kursi. Dan sekarang ni pilihan raya yang ke-15, parti PAS tak ada telok. Dia parti PAS dia macam dia tak boleh bertanding 120 kursi. Dia tak mampu bertanding macam kerusi yang banyak. Dia tak mampu bertanding 120 kursi ataupun 150 kursi. Malah parti PAS hanya bertanding 50 kursi saja. 50 kursi je, cai. Kok celah mana nak buat RUU355? Kok celah mana dia nak buat hudud? Okey, satu bab. Tara mana parti PAS ni fitnah Pakatan Harapan. Dia hentam Pakatan Harapan hidup-hidup. Kan? Hidup dan mati pada hentam Pakatan Harapan. Dan sekarang ni Pakatan apa nama? Sekarang ni parti PAS bersama dengan Parti Bersatu. Serpihan saja daripada Pakatan Harapan Parti Bersatu tu. Hanya serpihan saja. So sekarang ni parti PAS bersama dengan Parti Bersatu. Parti PAS dan Parti Bersatu ada dalam kerajaan. So bila parti-parti mana yang ada dalam kerajaan, parti tu memang ada duit. Faham tak? Memang ada duitnya parti yang ada dalam kerajaan. Tak kira lah UMNO ke, PAS ke, Parti Bersatu ke. Kita boleh tengok satu lagi aku nak abang apa. Setakat ni dalam dunia ni, setakat ni parti PAS dia tak pernah buat banner yang besar bayar dekat atas highway, bayar yang macam syarikat Lebuh Raya Plus untuk bubuh billboard parti PAS ni. Sewaktu yang macam muktamar PAS, aku balik kampung hari tu, aku perasan sebelum sampai Juru ada satu billboard besar punya, kan? Ada Tuan Ibrahim Lebai Hadi dengan Menteri Agama tu, nama apa lah. Jadi PAS pun dia tak pernah rasa ada duit, tiba-tiba ada dalam kerajaan, adalah PT. Okey, satu bab. Jadi sekarang ni parti PAS bersama dengan Parti Bersatu, mereka bertanding menggunakan nama Perikatan Nasional. Parti PAS ada dalam kerajaan, Parti Bersatu Muhyiddin Yassin jadi Perdana Menteri 17 bulan. Dan selama 17 bulan tu Muhyiddin Yassin belanjakan 600 bilion ringgit. Bayangkan, projek direct nego, projek vaksin sana sini,
vaksin sepatutnya murah aja, kos rendah. Tahu-tahu bila Muhyiddin punya handle, dia sudah jadi berpuluh bilion untuk nak beli vaksin saya. Jadi kita boleh tengok sekarang ni, tak tahulah kan, atas komision depa hentam, depa sakau ke apa, wallahu a'lam. Tapi kita boleh nampak 600 bilion sepatutnya seorang rakyat, tak kira rakyat miskin, rakyat susah, rakyat yang susah gila punya, sepatutnya dapat duit. Sepatutnya dapat duit. So setiap seorang tak kira kaya miskin dapat RM22,000. Sepatutnya dengan 600 bilion ringgit yang dibelanjakan tu. Jadi kita boleh tengok penyakau-penyakau dalam Malaysia ni banyak. Sebab tu mereka nak jadi Perdana Menteri. Kan? Bila Muhyiddin naik jadi Perdana Menteri, Allah atok hidup dia atas pengkhianat dia, kes COVID naik. Lepas tu atas kegilaan kuasa, mereka buat pilihan raya negeri negeri bernama Sabah. Naik balik COVID lagi gila, teruk gila. Dan waktu itulah hutang-hutang yang dibuat oleh Muhyiddin Yassin. Hutang alung lah orang kata. Kan? Gila punya hutang. Lepas tu, sebab tu kita boleh tengok pelbagai perbelanjaan kerajaan terlalu besar. Boleh tengok dengan belanjawan baru-baru ni yang dibatalkan. Belanjawan tu, bayangkan, hanya memikirkan untuk untuk projek, hanya memikirkan untuk nak adakan projek puluhan bilion ringgit untuk nak buat, untuk nak adakan projek. So di antara belanjawan tu, berapa persen untuk rakyat dan berapa persen untuk pembangunan? Pembangunan lebih besar daripada rakyat. So kita boleh tengok, disebabkan mereka fokus terhadap pembangunan, itu yang mereka boleh sakau, itu yang mereka boleh makan persen, itu yang mereka boleh dapat komisen. So mereka akan ada duit. Dan apabila ada pilihan raya, mereka boleh guna duit-duit itulah untuk nak buat banner, nak bayar RM50 kat macam-macam budak-budak motor apa. Mereka boleh bayar hidup-hidup kau-kau ya. Mereka boleh belanja duit kau-kau ya. Lalas jadi macam UMNO, 2 bilion lebih dibelanjakan untuk pilihan raya. Tahu-tahu masuk pilihan raya, hasilnya kalah. Padan muka. Sebab tu orang kata, hang nak buat satu usaha, hang nak buat satu kebaikan, hang nak buat apa-apa, jangan sakau duit. Jangan guna duit haram. Jangan guna duit haram. Jangan guna duit sakau dan penyakau seperti mana yang UMNO buat. Lah, UMNO bungkui. Sekarang ni UMNO dia berasa dia kuat. Oh, dia rasa dia akan menang. Sekarang ni yang kita nampak, yang aku nampak, parti-parti politik yang membawa produk Melayu, yang membawa imej Melayu terlalu ramai, terlalu banyak. Kan? Jadi, undian Melayu berpecah. Undian Melayu berpecah. Apabila undian Melayu berpecah, Pakatan Harapan dapat undi daripada agama lain, bangsa-bangsa lain. Dan Pakatan Harapan pun dapat undi daripada undi Melayu. Apabila digabungkan Cina, India, Siam, Dayak, Bidayuh, apa semua bangsa-bangsa lain, digabungkan duduk di dalam Pakatan Harapan, dan hanya dekat UMNO saja dapat undi Melayu. Dekat PAS dengan Bersatu dapat undi Melayu. Jadi mereka ni dapat persen undi Melayu. Tahu-tahu dekat Pakatan Harapan bergabung, ada undi Melayu, ada undi Cina, ada undi India, ada undi pelbagai kaum. Kita nampak macam tu sekarang. Sebab itulah bacaan Rafizi Ramli sebelum pilihan raya ke-14, dah jelas Pakatan Harapan menang. Dan untuk pilihan raya nak main ni, jelas Pakatan Harapan pun boleh menang, insya-Allah. Kan, atas kita punya usaha untuk meyakinkan rakyat apa yang Pakatan Harapan akan buat. Dan sekarang ni pelbagai fitnah-fitnah yang dilontarkan. Fitnah-fitnah macam PAS UMNO apa ni. Depa ni macam lontaran depa. Depa dok buat macam Malaysia tak ada undang-undang. Depa dok buat macam Malaysia ni tak ada perlembagaan. Depa cara-cara depa berucap, depa fitnah, depa maki, depa caci, depa dok buat
Malaysia ni macam tak ada undang-undang, tak ada apa nama sultan, tak ada polis, tak ada askar, tak ada apa semua. Hanya ada komunis ya. Depa buat, depa dia macam depa brainwash otak rakyat ni. Dia macam depa punya macam-macam eh. Depa buat macam Malaysia ni tak ada undang-undang, tak ada perlembagaan, tak ada polis, tak ada askar. Sedangkan dalam Malaysia ni apa yang ada? Segala mak nenek, tok nenek semua ada. Nombor satu, kita ada raja, kita ada Yang di-Pertuan Agong, kita ada sultan. Kita ada 9 orang sultan, raja-raja Melayu. Kita ada raja-raja Melayu. Ini hang tak boleh lawan. Tak ada seorang pun rakyat Malaysia boleh kira macam boleh lawan raja-raja Melayu. Dan kita ada undang-undang di dalam Malaysia. Tak ada seorang manusia pun boleh lawan undang-undang, kira macam boleh bertentangan dengan undang-undang. Dan tak ada seorang manusia pun boleh lawan undang dan perlembagaan dalam Malaysia. Tak ada seorang boleh kira macam boleh lawan perlembagaan Malaysia. Kita rakyat Malaysia, setiap seorang kena ikut undang-undang. Kalau hang tak ikut undang-undang, hang akan didakwa, hang akan ditangkap. Simple. Kalau hang menentang raja-raja Melayu, hang akan ditangkap, hang akan didakwa. So, setelah 60 tahun, yang duk main isu perkauman siapa dia? Yang duk menakut-menakutkan rakyat siapa dia? Yang duk buat huru-hara siapa dia? Orang Melayu takutkan Melayu. Orang Melayu menghuru-harakan orang Melayu. Orang Islam menakut-nakutkan orang Islam. Orang Islam menakut-nakutkan bayi-bayi, budak-budak baru beranak. Macam-macam. Kita rakyat ni kalau tak ada akal, tak boleh fikir lagi. Negara kita ni pelbagai kaum, bukan satu kaum. Negara kita pelbagai kaum. Kalau sakat kita, kalau macam aku aci tengoklah. Aku boleh cakap dekat Kelantan. Dekat macam mana aku nak cakap? Kalau PAS memerintah Malaysia, of course India mereka akan pinggirkan, China mereka akan pinggirkan, mereka akan pinggirkan rakyat-rakyat yang bukan beragama Islam ni. Yang bukan beragama Islam. Sedangkan mereka tu rakyat Malaysia kan. Jadi fikir-fikirkan, tolak Barisan Nasional, tolak Perikatan Nasional, tolak GTA je. Subscribe, like, komen dan share. Hantar kat Mak Ampak Antok Hang. Assalamualaikum.